Hai. So, Arif baru je balik daripada keluar tadi. So, Arif nak tunjuk sikit apa yang Arif beli dekat Ninso tadi. So, ni dia. Tada. Tak banyak barang pun. Tapi, tak apalah. Arif tunjuk je. So, jelah kita tengok kat dalam. So, first kali Arif beli ni. Tada. Arif beli mug. So, Arif beli cawan. And dia punya design ni macam estetik. Macam lawa kan. Lepas pun warna dia warna brown. So ada macam suka tertarik nak beli. So tengok lah dia punya tengok. Atas warna brown, bawah warna nude brown, lepas ini warna peach. Cantik kan. Harga RM2.40. Okay lah kan. Lepas tu baru beli ni. Apa tu? Magic suction cup mobile phone bracket. Nah, yang ni. So yang ni untuk letak phone macam ni kan. Kita apa tu, lekatkan dia. Lepas tu benda ni boleh gerak-gerak macam tu. Boleh lengkung-lengkungkan dia lah tu. Dia ada banyak colour, tapi hari pilih colour silver sebab nampak macam cantik. Okay, lepas tu hari beli sikat. Hari suka sikat macam ni. Dia pun ada banyak colour juga, tapi hari beli warna biru. Okay, lepas tu ada beli makanan kucing. Ada beli dua. Satu ni dia flavor, yang ni flavor tuna. And yang lagi satu ni flavor salmon. And last kali ada beli dustbin. Yang ni untuk ada buang sampah ke apa ke dekat dalam bilik Arif lah. So dia besar sikit. Cara dia macam ni lah. Tak tu. Ni boleh buka. Tengok dekat stiker tu kan. Dia buka warna putih dulu. Contoh eh. Okay, so ni warna putih. Yang warna putih ni korang boleh buka. And then lepas tu masukkan plastik dia. Lepas tu tutupkan dia dengan plastik tu. So nanti plastik tu tak terbang macam tu. Macam ni lah. So plastik tu akan terkeluar dekat sini. Lepas tu korang nak buang dia, buka balik. And then terus buang plastik dia. So yeah, nampaklah kemas sikit macam tu. Okay. Okay, so tu je yang ada beli dekat Ninso. Thank you.
Baby mana? Dia tengok. Sisi.